Okey, sebelum kita pergi kepada event, okey, kita lihat satu lagi contoh untuk kita list down the sample space. Okey, so kita tengok contoh di sini. A box contain 2 black pens, 3 white pens and 1 yellow pen. Okay, a pen is chosen from the box. B represent black pen, W represent white pen and Y represent yellow pen. List the sample space. Okey, so kita tengok di sini sample space kita adalah, okey, black ada 2. So B1, B represent as black pen, B1 dan B2. Itu adalah sample untuk black. Okey, kemudian white ada 3. Okay, white ialah W. So, W1, W2 and W3. Okay, 3 W. Okay, kemudian 1 yellow pen. 1 yellow. So, Y. So, semua sekali 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 plus 3 plus 1, kita dapat 6. Okay, semua ada 6 pen. So, ini adalah sample space dia. Bila kita pilih satu pen daripada kotak itu, kita mungkin dapat black yang pertama, atau mungkin dapat black yang kedua, atau mungkin dapat white yang pertama, white yang kedua, white yang ketiga, atau kita mungkin dapat yellow. So, itu semua kesudahan yang mungkin dan kita senaraikan dia dalam set notation. So, S sama dengan sample space yang disenaraikan dalam set notation. Okey, so sekarang kita tengok apa dia event. Okey, event adalah one or more outcome of the experiment which satisfy certain condition. Okey, dan event merupakan subset bagi satu sample space. Okey, kita ambil yang mudah, kita ambil contoh dice. Okey, dadu. Okey, kita tahu bahawa sample space apabila kita lambung sebiji dadu ialah 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, itu adalah sample space dia. Okey, contoh di sini. Okey, ambil contoh kat sini. A dice is thrown. Okey, event P is the event of getting prime numbers. Okey, bila dice thrown, so kita senaraikan dulu sample space-nya. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Sekarang ni dia kata event P. Dia memenuhi syarat yang telah diberi dalam soalan. Okey, P dia kata ialah prime numbers. So kita akan lihat, kita senaraikan event untuk P. Event P juga merupakan satu set. Dia dah sebut dekat situ, event merupakan subset of the sample space. Subset. Jadi prime numbers yang ada dalam sample space. Dia dah bagi syarat dia, P adalah event of getting prime numbers. So, prime numbers dalam sample space adalah 2, 3, 2, 3, 5. Okey, itu dia punya list. Kita listkan event P. Okay, kalau kita gambarkan pada gambar rajah Venn, ingat semula topik set yang kita dah buat sebelum ni. Okey, ini adalah sample space dan di sini adalah set P. Okey, dan set P adalah subset kepada sample space. Ya, so semua ada dalam P, ada dalam S. Okey. So sekarang ni kita pergi kepada bahagian yang seterusnya, expected number of times an event will occur. Okey, kita nak cari bilangan berapa kali satu peristiwa itu akan muncul. Okey, berapa kali kita jangka. Okey, expected. Kita jangka berapa kali satu peristiwa itu akan muncul. Berdasarkan bilangan berapa kali kita buat percubaan atau eksperimen tersebut. Okey, so kita akan gunakan formula. Number of times event A occur equals to PA. PA ni adalah probability of event
A. Okey, nanti kita akan tengok apakah formula untuk PA. Okey, PA. Kemudian times number of trial. Kata kita ada 1000 kali cubaan. Okey, 1000 kali cubaan, maka kita akan dapat darab dengan 1000. Okey, probability of event A kita akan darabkan 1000. Okey, kita akan tengok contoh sebentar lagi. Okey, ini adalah formula untuk probability of event A. Tadi kita kata ini number of times event A occur equals to probability of event A times number of trial. Okey, probability of event A. Okey, simbolnya adalah PA. Probability of event A. Okay, equals to number of event A divide by number of sample space. Okey, kita tengok contoh yang tadi tu. Okey, contoh tadi. Di sini kita ada sample space kita 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kalau kita tengok dari sini, number of sample space ada 6. Dan P ialah 2, 3, 5. So, number of sample space, number of P, event P equals to 3. So, kalau dari contoh ini tadi, kita nak cari probability of event P. Okay, event probability of event P sama dengan bilangan bilangan P bahagi dengan bilangan S. So, kita akan dapat bilangan P sama dengan 3 bahagi dengan bilangan S sama dengan 6. So, kita akan dapat 1/2. Okey, ini adalah dia punya probability dia. Okey, kemungkinan. Probability adalah kemungkinan. Probability bagi satu peristiwa A adalah lebih besar atau sama dengan kosong dan lebih kecil atau sama dengan 1. Jadi, bila kita mencari probability, kita tak boleh dapat nilai probability itu lebih besar daripada 1. Okey, atau kurang daripada kosong. Sebab probability bagi satu peristiwa jika dia sama dengan kosong, peristiwa itu tidak akan berlaku. Will not occur. Peristiwa tidak berlaku jika probability-nya adalah kosong. Maknanya kemungkinan berlaku kosong. Jadi tak berlakulah. Jadi sekarang ni kalau PA equals to 1, probability of event A sama dengan 1. A occurs in every trial. Maknanya setiap satu trial tu event A akan muncul. Okey, dia pasti berlaku atau kita kata satu peristiwa itu pasti berlaku jika probability of eventnya adalah 1. Dan yang kita cari antara berlaku dengan tak berlaku itu adalah kemungkinan dan kita dapat nilai dia lebih besar daripada kosong dan kurang daripada 1. Okey. So kita tengok contoh. Okey, tengok contoh yang pertama. Okey. A box contains 6 red balls and 2 green balls. Okay, a ball is picked at random from the box. Find the probability of picking the green ball. Okay, so sekarang ni kita nak cari probability of picking green ball. Okay, kita bagi dia nama G. Kita kata G. Red kita jadi R kita ambil sebagai red dan green ball kita ambil sebagai G. Okay, green ball. Okay, so sekarang ni kita nak cari probability untuk green. Probability green bermakna kita cari PG. So, daripada formula, PG sama dengan NG bahagi dengan NS. Okey, so sama dengan NS ada berapa? NS, okey, sekarang kita tengok bilangan R ada 6. Okey, 6 red balls. Bilangan G ada 2. So, sample space, bilangan sample space adalah semua bola yang ada dalam box tu adalah 8. Okey, so kita dapat NG over NS, kita dapat 2/8 equals to 1/4. Okey, so kita dapat probability untuk kita pilih bola hijau adalah 1/4. Okey, kita akan tengok contoh yang seterusnya selepas ni.